lòng bốn dẫn dẫn sinh ra Apa? kerbau gas pindah macam gerak sudah bodoh ni sih bang kenapa Dia tak datang sini bang kan? Welcome, Mobile Legend! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Dia mabuk dengan Riza Rotak tu Tak nak balik Kucu lah penjam Dari sekolah penjam Aku kena tuition bodoh ni. An enemy has been slain. Ni Turtle resurrecting soon. Ha? Sebab membron. No. Enggak aku tak.
Your team destroyed a turret. Mana awak ni? Belum fed. Turtle resurrecting soon. Betul macam kena sorry. Our turret has been destroyed. Dia diam je. Maknanya dia okey lah. Padahal dia pun selalu kena ni. Dia pakai the left till sial. Embed. Tiga kan? Mati dua je. Jalan kejap lah sampai tengah. Jalan kejap lah sampai ujung. Buat lah sampai. Tapi mana lah. Bulu juta ni. Destroy the turret, shut down!
Our turret has been destroyed. Laju pula Mia jalan. Berapa minit? Dari pedang bu, gol. Jadi nak gaduh sangat.
Dulu sendiri aku tak tahu yang macam. Ya, aku pakai mesh lah. Okay, pakai ni. Elise. Dapat ya. Ini buat for you. Boo. Go hang. Go hang cek lain. Gabah. Belum siap. Nak. Aku sudah boleh belanja air. Gigi bantu lagi. Habis dulu.
Lại mèo cái rộp anh. Ta curi dia mana ni. Tak mati dulu. Kalau pakai tak peduli ni. Tak kecil tadi. Ada kasut ada. Tutup mati. Wajar ni. Kali ada melot. Sun lah senang. Push tower. Pecah tiga lah tu lah. Sepupu dia terlepas. Kelupang. Try dulu ke sun. Dia siap ke tower lah. Ada orang tak attack lock tadi. Buat boss video ni. Aku kat jalan. Ya menang ni. Satu minit. Baik terus. Baik. Boleh aku tahu free bang. Your team destroyed a turret. Ya, ada ni. Enemy rampage. Ya, semua berhebat. Aku pun tahu. Iya, good one, babi. You destroyed a turret. Iya, bila aku nak. Boleh duduk kalau kaki. Slay. Mana dia tahu? Dia boleh tercabut semua ni. An enemy has been slain. Enemy double. Atas tu lock ada lagi. Belok. Victory.